It's it. It's it. It's it. Hey ma, sana tong ba? Nang lai ro? Oh, je. Lo lo. Kaklo kaklo. Ya ni agdo sano? Kaklo lo. Ang ang kaju udi school sakre ba? Ang ang kaju school sakre. Iche sune ya. Maning de yen kara loy di. Adu gi matin jak tha ubane. Iche, kara uzi kang loy di. Zam tha kitana. Hozik te salon bai lai bani ije la ruki ge sana tumba se sa sin lai re Nati, nang busi kesum lah iru kedai cakap ino. Ije, cakap ubah belak puni. Covid nama ramu ya ga cahaya mana ije, cakap ubah gam tak mampam rangkang gitre. Je ayga je tuan gusu hari tu ini. Ije, hendak tinggal nak lakte ya dong niku. Sana tumba, hendak disiel lang laroi. Ije kaya gino, iba lagi perlu isu luar kerana. Sana tumba, perlu isu luar kerana pun mak luar pernah dene. Isi kita mau itu lagi pernah saksi di. Kuira kuira kesum hingga lagi. Mana aktor cang dulu sebab tau bujung kamu dia. Awak yang terbang siang tu dah. Lain mana amat takkan pepangja budi lain ada nak. Aroi boy nak masak tu bawa bawa uap pangau deh. Tahu dok sing dok. Pun si nak lain bawa makai di. Kau bangam loh ye. Manggum bangak tu ni. Ning sing lu betul. Tujung bapa uing masih tu. Ije, aku khawatir tau tuk tuk ini semua kanjil lagi ready, kamera hing ni. Aku loh ini asyik macam agak ni, aha nak kongi wani. Aku kira jingdo, kerja dengan orang juga kau tuh betam laga, lembah hari berpun sih kisu kerja kandai ada ni. Ije, angang sih kisu aku kisu kerja kamera patra. Ima ada yang soleh. Ici ni yang kangen tu ni. Ningol mai amna cakap bela aga, ici out ready, mati am nongai roy. Sana tumba, ici hening buat mata powder.
이제 암땅디 칸다비요. 아이 잘라게. 이제 이마도 양 소리 이제 내는 강이 좀 사나 똥바